cukup sekadar tu wallahu a'lam tak sabar banyak-banyak. Sedikit falsafah korban. Nah 10 minit. Falsafah korban yang tuan nampak korban setiap tahun depan ni. Betul ke ayat ajisman? Korban hari apa? Masjid kita. Hari raya kedua. Masa sebelah Zulhijjah. lah maknanya. Berapa ekor? Setengah Allah. 7 tujuh cukup seminggu ada panggil kami ni ustaz korban tanya cukup seminggu pening kau tu dengar macam tujuh ekor tadi majlis Ehsan tu kaya tanya pagi tadi pagi, pagi tadi ya? pagi marin sorry pagi marin lepas 19 ekor buka 20 kurang satu ekor lagi oh ramai lepas tak apa tuan sukarelawan ramai terpulang lah tuan tak apa ni musim dia yang saya sampaikan adalah falsafah korban sahaja. Tak ada yang lain. Hukum hakam saya tak bincang. Tentuan disebut ibadat korban al-qurban ataupun asalnya al-udhiyah. Yang jatuh pada hari idil adha. Idil adha tu nama sebenar. Kita panggil raya korban. Ha? Tentuan apa yang disebalik istilah korban ni ataupun adha ni. Apa yang tersirat. Di sebalik apa yang tersurat. Ini perkongsian untuk malam ini insyaAllah Baik Tentu ada sebut korban Memang di asas perkataan Arab Daripada istilah perkataannya Qaruba yaqrubu kurbatan Ataupun qurbanan. Tentu kalimah korban-korban ni Kita faham korban semelih binatang Familiar yang kita Sebut korban semelih binatang tapi ada makna yang tersirat. Sebab pertama korban itu yang kita dah sebut ibadat sembilan datang ni asalnya katanya karubah. Karubah anjuan maknanya dekat. Hampir. Lawan jauh. Ya, ya kurubu kurbatan. Kurbah maknanya terjemah saya dekat. Tapi tuan-tuan telah menjadi uruf percakapan kurbah bermaksud ibadat. Asyir Qurbah ni mana dekat lawan jauh tu. Tapi tuan-tuan akhirnya dipopularkan. Nah, kalimat Qurbah itu dengan makna ibadat. Kenapa? Mudah sahaja. Kerana tuan-tuan lazim daripada berbuat ibadat. Hamba tu dekat dengan Allah Ta'ala. Dia kuih dekat bukan kuih jauh. Puncanya asbabnya ibadat yang dilakukan sini dia namakan korbah tuan, tuan dengan dengan nama ibadat sebab fungsinya ialah mendekatkan hamba kepada Allah mengambil makna itu korban tuan-tuan sekalian yang disemelih binatang pada hari-hari korban ataupun selepasnya ayam tashrik yang tiga hari tashrik yang tiga orang yang buat korban tu nah dengan sebab korbannya dia dekat dengan Allah Ta'ala dia dekat dengan Allah Ta'ala satu yang sebut ni yang berkemampuan buat korban dia buat korban, dia akan dekat dengan Allah Ta'ala yang tak mampu tak sunat buat korban, jangan duduk berhutang pula dia tetap dekat dengan Allah Ta'ala tentu lah saya duduk terasa hati pula, saya ni ustaz oh ha? tak bisa buat korban sebab duit tak ada tak pernah cukup belanja pun tak cukup nak buat korban kering salam kat orang kedah nah maka saya ni kira jauh dengan Allah Taala kat dak sebab yang jauh tu dia mampu sunat buat tapi tak buat dia jadi buat makruh hak makruh tapi kawan yang tak mampu ni tak sunat atas diri dia maka kalau tak sunat tuan maknanya tak tak hukum tak sangkut dengan dia tak boleh kata hang ni miskin tak buat korban jauh dengan Allah Taala tak boleh kata ayat tu sebab dia bukan tak mahu buat Dia tak mampu buat Yang jauh dengan Allah Ta'ala ni Mampu buat tapi tak buat dengan sengaja ha, Itu maksud Tentuan maka siapa-siapa yang mampu Sunat buat korban Dia pun buat korban Tentuan, Maka perbuatan itu mendekatkan dia dengan Allah Ta'ala Apa makna dekat lagi? Suka Apa mendekat lagi? Tentuan sayang Apa mendekat lagi ialah? Reda Lepas tu dulu orang katakan Biarlah jauh di mata Tapi dekat di hati Jauh di mata tak apa Yang penting hati dekat Apa maksud tu? Sayang, suka tuan Kasih, reda Sebagainya Dia berasa dekat di hati Wahai duk jauh PJJ Lepas nikah bulan madu baru seminggu bukan sebulan baru seminggu bulan madu sepatutnya nama sebulan Yang kena sebulan dia minggu madu Lepas tu kena hantar mi pi Sabah Sarawak. Tugas posting. Ha tentu masa belum nikah ni kan mak tuan entana cakap lidah tak tulang, pijak semut pun tak mati. Ni eh, masa masa belum nikah ni, masa panggil minggu madu ni. Kentut pun wangi. Sungguh. Ya eh, awak ni, awak wangi. Tiba-tiba nak posting tu sahabat-sahabat. Walaupun tuan fizikal je. Tapi usaha kaya. Tengah duk sayang elok. Masa tu kata apa tak marah? Buat apa tak apa? Minta apa pun bagi. Jadi tuan. Makna dekat tadi ialah suka. Sayang dan reda. Kalau jauh tentu makna apa? Benci, meluat dan sebagainya. Tak suka, tak redha. Bantu kita ni hang ni menyampah. Dia di depan kita tapi kerana bengkelai tentu ada kes sengketa sebagainya, ada yang tak selesai. Nah, tengok muka orang pertama, wah di depan kita aja. Ya? Dia rasa jauh di hati. Tentu sebab apa sengketa tadi? Wah hadok depan je. Ya? Untuk mengambil makna ini bila manusia buat korban, ibadat korban, dia dekat dengan Allah Ta'ala maka Allah akan suka dia Allah sayang dia Allah redanya jadi bila Allah redha ni habis minta lah kita kata bila Allah suka Allah redha ni habis minta lah sebab apa? apa yang hamba hajatkan Allah akan tunaikan apa yang ingat Allah akan kabulkan apa yang dia minta Allah akan berikan sebab apa? Allah dah sayang suka dekat dia puncanya korban yang dia lakukan lagi mahal, lagi besar tuan, lagi dekat dia dengan Allah Taala. Yang penting buat kerana Allah. Hak ni yang payah ni. Model tak kalut, lembu ada besar 1 ribu, 15000, 20000, tapi niat kena jaga. Tak ada sembelih lagi. Ilah lembu korban saya tu insya-Allah, bukan lembu biasa-biasanya, brahmin. Warnanya keemas-emasan. Kalau ikut market ni harga 15000, tu cerita kau orang, boleh dak lagi? panjang cerita lah kau niat dia betul nak dakwah silakan tapi takut tuan lari niat orang oh, pula ni lah lembu yang sahabat, sahabat saya buat kebas saya buat kebas sungguh bukan melawak lah ni bukti dia ni tukang semelah saya ingin sebut nama saya lah bukti kita memang lembu saya kau pun sebut dorah aku sebelah kebas ni atas nama pula ambil pula ingat aku bahu mampang ingat aku ketimbang kat dia kata sungguh ni tuan-tuan kalau butuh keadaannya agak-agak nah, nak ada tak kualiti korbannya Kalau bukan kerana Allah Ta'ala Walaupun sah semilihan Bimbang kita buat korban Tentu akhirnya jauh dari Allah Ta'ala Hang buat korban Bukan pasal aku pun Pasal nak, nak bagi popular Pasal nak bagi naik nama Pasal nak bagi viral Nak bagi FYP Nak for your page Sebab tu dapat income pula tambahan tak boleh. Tuan-tuan. Wal'ayazabillah. Itu makna korban. Korbah. Ibadah. Tuan-tuan masyarakat. Dan saya nak ambil kalimah Udduhiyah tuan-tuan yang kata Idil Adhan empat makna asas. Pertama, Al-Adha maknanya Dhahiyah. Ialah ma binatang yang disembelih. Ada kaitan yang korban jawapannya ada. Sebab nak dikorban kena sembelih binatang. Tak sembelih tak nama korban. tu jumpa dia tuan sebulan sebelum korban eh ni lemu ke ha. nak buat apa cadang nak buat korban tuan, -tuan lalas -lal sampai 15 tu hijah tu ada lagi lemu tu eh ni bukan nak buat korban cadang tapi tak semestinya tak semestinya pakai tak semuanya, korban nama dia korban syarat kena semestinya tak semestinya tak boleh korban itu dipanggil korban apa saja tuan tuan nam lawak saja yang tu ha. tuan tuan Baik, jadi Fasapah adha tu Kena ada binatang yang disembelih Sebagai ibadat Qarban Binatang tu pula tuan dia Bibahi matul an'am Kena berkaki empat dan jinak Kaki dua ayam tak boleh buat korban Itik pun tak lepas Nah, ha? tuan-tuan, hmm. ayam peru walaupun mahal tak lepas juga. Walaupun ayam ni burung unta tu, burung unta dah tuan-tuan. Tak boleh buat korban sebab dia kaki dua. Ustaz dengan asli unta dah. Nama pula unta tapi dia burung. Kita tak boleh. Dia bukan bahimah. Dia kaki dua. Ha, yang berikutnya dia kena al-al'am yang jina. Kaki empat liak tak boleh. Tuan. Dia kena yang jina. Hak jina ni yang kita maklum pada uruf. Ha, tuan. Induknya tiga binatang. Unta. Lembu. Dikih dengannya lah. Kerbau. Kambing kacang disamakan dengannya ialah kibas bibiri itu induk tuan-tuan binatang -tuan, yang jinak apa jinak ni bukan domain kita tu dia lari takut kita juga cuma dia tuan dia nya tak lihat. dia tak cempera dan tak lompat pagar tuan-tuan Datang lalu orang tanya tu ustaz kalau saya ni belau rusa belakang rumah bagi makan dengan tapak tangan ni ambil dedak buat tapak tangan suar dia pun main duk makan tapak tangan ni nak habang tu jinak boleh buat korban tak? boleh. Sebab kotoran rusak ni kotoran liang Orang yang pula rusak tu dihabak Pagak kena buat tinggi ustaz. Dihabak Kita kata makan tetap buat tangan. Tapi pagak kena buat tinggi. Kalau pagak rendah dekat pagak dia buat rumah tu. Hati dia lompat ke tu je. Ya. ya. Jadi poin dia hak yang lompat pagak semua hak tegak. Untuk hak liang Orang pun lompat pagak orang liang jugalah. Tuan. Nah habak katanya. Tuan Jadi itu maksud. Jadi rusa, kijang, pelanduk, kancil, seladang. Ya, ha? walaupun mirip juga saiznya dengan rupa macam kambing ke kerbau ke lembu, tak boleh sebab dia bukan an'am. Dia binatang yang liar. Walaupun dibelah tuan tuan. Tu UUM banyak ekor UUM. Ada dua kandang belah rusa. Beranak pinak. Baik, yang kedua tu tuan-tuan sekalian, makna duha adha, duha duha ni ialah apa dia? Waktu duha. Waktu duha, lepas naik matahari, kadar 28 minit atau setinggi segala dia punya kadar tuan-tuan naik matahari itu telah masuk waktu duha. Maka ada kaitan dengan korban? Jawapannya ada. Kerana tu hari 10 Zulhijjah nak buat korban mestilah semula itu berlaku selepas salat sunnah Aidil Adha. Tak boleh sebelah sebelum Malang raya sebelah dah Tapi oh, pasal apa ni Tak kalut esok ha? Jadi buat si siap-siap Dia sebelah tu malam, malam ni hari hari, hari Arafah Terbenam matahari Malam malam 10 Zuhijjah Malang raya Dia di sana kalut dah ikat lemu Lepas esok sebelah tuan, tuan Niat korban Tak jadi sebab belum masuk tentuan masa time dia. Startingnya lepas semayang Idil Adha. Lepas semayang tu lepas waktu yang kalau semayang Adha dah selesai. Bukan mesti dia semayang buat korban ni. Faham lagi tak? Ini dia betul betul Ustaz saya ni nak buat korban tapi saya dah semayang raya tadi. Habis tu nak guna. Dah dia kata semayang korban ni nasal lepas semayang raya. Ha, lepas semayang raya lepas waktu yang kalau kita semayang raya selesai. Semayang lepas tu. Habak ha buat korban tak yang raya pun Korbannya sah juga Tuan -tuan, Jangan salah faham no? Dia pegang atas masa Bukan orang tu semayang ataupun tidak Kalau demikian tuan -tuan, Nanya lah perempuan yang haid Dia masuk nama buat korban Masa dia duduk tuan -tuan, Duduk tak uzur Tiba-tiba hari korban Dia main darah haid Tak boleh semayang tuan -tuan. Yang kata main raya Main subuh pun tak, tak boleh yang kata main subuh tuan laki laki nak ni pun tak boleh nak sentuh tak boleh sentuh boleh tuan mana nak bersama tak boleh Tiba-tiba tak main raya bagi tu. Itu ustaz saya lagu mana ni? Awak saya tak main raya sebab apa sini uzur mari hai. Depa kata korban nak sah sembilan lepas main raya. Saya yang lagu mana ustaz. Nak main seminggu lagi lah Seminggu lagi tu amal 20 bulan dah bukan 13. Lagu yang saya ni sah sebabnya bukan kira awak sembahyang, kira time tu. And, tuan, nak time di sembilan datang time selepas orang dah sembahyang Aidil Adha. Mana tu makna yang kedua fasapahnya Tuan-tuan, waktu duha sesuai dengan ibadat korban yang dilakukan selepas masuk waktu duha pada hari yang pertama. Hari kedua tak kalut. Tiga tak kalut, tuan-tuan. Cuma jangan lepas, tuan-tuan, 13 hari bulan. 13 hari bulan lah tu pun boleh setakat lagi sebelum maghrib. Ini, tuan-tuan, saya nak kaitkan maknanya. Yang ketiga, mana adzaha duha ni ialah cahaya. Pecahan cahaya. Waktu yang pecahan cahaya, nak duha untuk apa maksudnya? Ada kaitan dengan korban? Jawapannya ada. Kerana orang yang buat korban ni, binatangnya akan jadi tunggangannya di akhirat. Apa kaitan? Tentu bila jadi tunggangannya, auto pilot lah. Dia akan bawa je ke tuan, kepada rada Allah masuk syurga. Nah, maka dia seperti tuan cahaya. Sebab cahaya ni apa faham kita? Menyuluh, menyinar. Tentu nak bagi nampak terang contoh ni. Tentu nak bagi saya lagi ni. Start kereta ni motor. Tak payah lampu. Esok batu dua. Pasal apa? Tuan tak nampak jalan. Sebab tu tuan lapu gelap gelita. Belah tiang, jatuh sungai, tuan langat tebing, contoh. Ya, nah, maka kita buka lampu, buka lampu tuan. Nah, suluh jalan kita sampailah ke destinasi kita. Maka tuan, cahaya tu menyuluh. Maka duhan, tuan, manilah percikan cahaya. Maka tuan bos sekalian, orang yang buat korban seperti binatang itu kan suluh dia pandunya untuk sampai kepada redha Allah taala. Nah, sebut lagu tu tadi orang tanya tadi ada orang tanya saya tadi ada tentu ceramah panjang juga Lebih kurang 2 jam setengah pagi tadi tuan duha di parit panjang di pondok lah pondok birul walidain ha, soalan dia tanya ni menarik juga ustaz kata kalau kita buat korban binatang tu hitungan dengan kita ya yeah. kalau kau tu buat kami sekok tak apa lah ha, lemur sekok share tujuh orang nak buat lagu mana lemur sekok Share tujuh orang, tujuh panggu Kan, jadi nak naik lagu mana Sekok, naik tujuh patah pinggah Tentu tuan ni semua cerita Cerita dia pikir ke otak kita Dan mudah saja tuan Nabi sebut na, Tuan-tuan, sekok Lembu, boleh share tujuh Satu tompok tu macam sekok kambin Lepas lama bahas Kalau orang tu nak buat tujuh sekok kambin Kambin tujuh sekok Dengan sekok lembu Untuk tujuh tompok, malah lebih baik Ialah tujuh ekor kambing. Kalau bak seekor lembu tu tompok pun boleh juga dan satu tompok lembu bersama dengan satu ekor kambing. Mana esok ni tuan Firman Masya has tompak nak kambing hasilah nak binatang si, so hasil seorang-seorang dia. Bukan seekor nak tujuh. Dia ya, kalau boleh bukan kerja kita kerja Allah Taala. Betul. Nak cerita ada tak apalah bukan tajuk tu lah. Jadi, nah. Jadi nak kata itulah nur cahaya tuan-tuan. Yang terakhir yang keempat, ini yang paling penting, falsafah tersirat di sebalik adha ialah berkorban. Korban ni nama kita tapi saya nak sebutkan ialah perkataan berkorban. Apa makna berkorban ni? Kita buat untuk orang lain. Buat tu untuk orang lain tenaga kita, otak kita, duit kita, tapi yang dapat habuan orang lain. Itulah mana berkorban. Berkorban apa saja harta ataupun nyawa. Itulah kasih mesra, sejati dan mulia. Hak kata dah meninggal dah. Apa maksud? Orang nampak korban tadi, no, dia orang pelang duit lapar tu, ingin ataupun sekok tu. Wih. Ada kambing sekok tu sampai 1,800, hapsang sikit. Nah yang cukup umur lah tentu Dia pulun nampak korban tau saya. Akhirnya dia je Segenggam. Sunnah Nabi mislim, segenggam. Hari ni bagilah 3 kilo. Ataupun 5 kilo. Ikut saya lemur lah. Tentu kan. Dia ambil lah segenggam. nah Hak semua sedekah kat orang lain. Untuk orang miskin sedekah. Untuk orang kaya hadiah. Untuk dia sikit je. Tentu kan. Jangan tak ambil langsung lah. Makro ni kita saya hanya menghaiti pengorbanan maka kita ambil langsung walaupun sedikit makruh sebab nabi pun ambil mu dengan nabi siapa kemas lagi nabi lah nabi pun ambil kita dapat kemas kita ambil langsung Baik kat orang semua lagi baik jangan kata nabi pun ambil sunnah ambil dan bos kita jadi nah habaq kita prinsip ataupun tuan-tuan pasal siapa yang paling penting korban udhiyah ialah berkorban untuk orang lain Maksud orang tanya ustaz afdal saya buat korban luar negara ke buat di Malaysia tempat saya duduk? Jawapan afdal buat tempat kita duduk. Pasal apa? Sebab kita duduk kerja duduk situ, saya makan duduk situ, masyarakat di situ, meh yang mesti situ karya situ, kena kena ada pi tuan-tuan, situ juga. Raya-raya pakat zirah kawan situ. Kita sakit kawan bawa pi hospital, betul tak? Sakit orang Malaysia tu orang kampung kita ni. Nah, kita kerja duduk situ, Depa tu dengan kita, kita dengan depa. Tolong menolong sakit tak apa tu ziarah mati apa semua kita diurus Maka layak depa tuan-tuan kita reward, kita bagi penghargaan dengan makanan termasuklah korban tersebut. Apa yang kata afdal, kita korban bertempat sendiri ni. Pasti kawan tu lah tu yang lebih layak makan makanan kita sebab depa duk dengan kita. Tapi kalau dia hantar dalam negara apa sah juga. Tapi afdalnya yang duk dengan kita. Lepas tahu kita ada duit kan, siap tukar kereta, siap tukar motor. Kaya orang tu hang nah. Tiba-tiba korban kita hantar pergi kemojo semua. Ambo, nak teman makan sikit tak leh dah. nanti dari hari tak jumpa. menuntut makan tak kita belanja dia tak belanja. Walaupun dia kaya. Tiba-tiba korban kemojo. Vietnam, Myanmar. Rohia, dua batu Afrika. Nah, Mali, Somalia. Tak kau ni tengok muhang ni ke? Buat korban, kami tak tupan langsung makan. Ai kata afdal buat tempat sendiri tu. Buat tempat lain pun boleh. Tapi kih lagi tak apa tuan-tuan. Kih lawi macam mana? -mana jangan, ha? Dia lebih duit poket 400 ringgit. Belanja-belanja lebih 400 ringgit. Bulan ni 400 kompon lebih. Tak guna dah. Memang cukup belanja. Selesai. 400 ringgit. Nak buat korban tak lepas sebab sumput 800 ringgit. Jabatan Ustaz di Kemajah dah 300 setengah ha, Dia apa kalau 300 setengah aku boleh ha? Dia ada 800 lepas lah Tapi ke sini 800 lepas je kita Maka dia pun ambil peluang Hantar pergi sana Nak buat korban juga Boleh Itu contoh yang tak makruh pun tak buat dalam Pasal apa? Dia tak ada cukup untuk Tuan-tuan kos korban dalam Tapi boleh untuk luar negara Maka boleh Tak nama makruh ketiga itu Faham kau lebih kurang tu. Jadi nak ambil poinnya nak kita berkorban harta untuk orang lain. Tak ada didikan yang paling penting hidup bermasyarakat tentu ialah kita buat tentuan kebaikannya untuk orang lain. Nabi kata sebaik-baik muslim yang paling bermanfaat untuk orang lain. Kalau duduk tentu kira sendiri, hmm tak kalut. Balik duduk rumah sengak tentu. Bangkit makan, Ngantuk tidur, panas mandi, Duk dalam cokong lah rumah. Kenuri pun tak pergi. Ya? Orang panggil pun tak pergi. Korban tak pergi. Masjid pun tak pergi. Tuan. seorang lah rumah. Hak ni tuan tak ada guna. Tentu perasan lah kita duduk hari ni ni. Saya tuan tuan bersama sekalian. Bukan untuk kita sangat pun. Bukan untuk kita sangat pun. Setuju lah? tak? Tuan-tuan kerja. Lepas tu banyak fidyah untuk fakir miskin. Tuan-tuan dia cari duit apa semua tuan-tuan. Akhirnya bayar apa? Zakat fitrah untuk orang lain. Ini contoh ni. Dia tu pergi kerja tu orang tu pun minyak sangat lima rupiah. Sangat lima ni. Oh ni maksudnya hak tu hak, hak cerita lama. Ha. Hak kaya tu minyak tu Cerita dapat 2 rupiah dia punya ni. Tuan-tuan bagi ni dua rupiah. Untuk dia juga. Kita tu ada nak pergi motor nak boleh duit seringit dua bukan sebenarnya. Buat minyak tu 2 rupiah untuk dia satu liter. Untuk dia tuan-tuan. Contoh. Cari duit tuan-tuan tu akhirnya bagi kat bini. 10 ringgit sehari abang berikan sepenuh pun masak makan di rumah untuk anak bini makan semua. Contoh. Kita tu berasa lebih sikit hari ni nas, orang orang tuan ni ada dapat 5 ringgit lebih main masjid tuan hari Ibu dapat tabung main, buah pula 5 ringgit. Bukan untuk kita untuk masjid belah. dah. tuan perhati tengok nah, setiap perbuatan kita ni kebanyakan untuk orang lain. Dan orang nak meninggal pun sama. Bukan kedai bukan dia makan seorang. Dia untuk jual ke orang ramai. Memudahkan urusan orang. Sama. Sama tuan. Mana kita duduk ni, hakikat kita ialah tuan kena duduk dengan orang masyarakat. Kena bersama tuan, tolong menolong sebab ibadat korban diri kita kita cari makan bukan untuk kita seorang. Tapi untuk orang lain juga. Sebab orang kata apa? Dalam rezeki kita ada hak orang. Betul kenyataan tu. Tuan-tuan, itu antara yang saya kongsi malam ni. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'la wa alam bisawab. Tuan-tuan. Uh, minta maaf tu kalau ada salah silap apa semua lah. Nak